Kerajaan akan menyambung kontrak pegawai perubatan dan menambah jumlah sukarelawan untuk ditempatkan di hospital seluruh negara yang berdepan peningkatan mendadak kes COVID-19. Timbalan Menteri Kesihatan 1, Datuk Dr. Noor Azmi Ghazali berkata kerajaan memahami situasi semasa apabila ramai petugas kesihatan mengalami keletihan apabila kes COVID-19 masih tidak turun. Katanya bagi mengurangkan tekanan yang dihadapi pelbagai usaha dan inisiatif diambil Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai petugas barisan harapan khususnya di Lembah Kelang yang kini keletihan berikutan peningkatan kes COVID-19 yang mendadak di kawasan itu. Terdahulu, Dr. Noor Azmi mengadakan lawatan di pusat pemberian vaksin PPV Dewan Millennium Kepala Batas pada Jumaat.